Yang berhormat Datuk Dr. Nik Mazian Pasir Putih. Terima kasih Tan Sri, mohon jawapan soalan saya nombor 4. Sihan Ketua. Terima kasih kepada Yang Berhormat Pasir Putih yang mengetahui tentang dana wakaf di Universiti Awam masa kini. Masa kini ada 14 buah universiti awam yang sudah ada pusat wakaf masing-masing. Dan 6 lagi universiti awam dalam proses di peringkat akhir untuk mendapat mutawali mereka untuk melaksanakan dana wakaf mereka. Dan saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Majlis Agama Islam Negeri-Negeri yang telah memberi kerjasama dalam pelaksanaan dana wakaf universiti-universiti. Kita lihat dana wakaf universiti ini bermula dengan UPM, Universiti Putra pada tahun 2011. Diikuti dengan Universiti Sains Islam, USIM pada 2013. Yang lain-lainnya terkemudian ini ialah pada tahun 2016, 2017 dan 2018. Jumlah dana kutipan wakaf di 14 buah universiti ialah 26.16 juta ringgit. Dan yang tertinggi ialah UPM dengan 9.1 juta ringgit. UNIZA walaupun baru tapi kutipannya baik itu 6.5 juta ringgit. Dan juga USIM dengan 5.6 juta ringgit. Sehingga kini dana wakaf ini belum mendapat potongan, belum mendapat pengecualian cukai pendapatan, tapi kementerian dalam proses perbincangan dengan Kementerian Keuangan. Terima kasih. Soalan tambahan. Terima kasih Tan Sri. Soalan tambahan, terima kasih Tan Sri Menteri kerana jawapan yang diberikan tadi. Kalau kita lihat kepada angka tadi, tak banyak sangat, 26 juta. Bermakna masih lagi budaya berwakaf atau bersedekah di kalangan orang Islam kita lah agak mengecewakan. Saya ingin tahu yang perbezaan di antara majlis agama memberikan wakaf ini dengan yang individu-individu yang memberikan wakaf. Jadi berapa banyak percentage, itu sangat penting, percentage daripada majlis agama dan berapa banyak daripada individu. Kemudian satu lagi, selalunya wakaf ini diberikan oleh individu yang korporat, yang kaya raya ni. Kita tahu ramai orang Melayu kita ni dah kaya, ramai dah. Adakah usaha-usaha untuk kita approach tiap-tiap individu, korporat-korporat yang kaya, orang Melayu, orang Islam yang kaya ini untuk secara peribadi daripada kementerian supaya mereka ini menyumbang untuk wakaf ini dan seterusnya mendapat pahala dunia dan akhirat. Dan ini adalah amal jariah yang berterusan sampai kita tidak ada di dunia ini pun, insyaAllah pahala itu akan sampai kepada kita. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Pasir Putih. Sebenarnya beberapa langkah telah dilaksanakan oleh kementerian. Pertamanya menggalakkan universiti untuk melaksanakan, mewujudkan dana wakaf yang dulu tak ada, sekarang sudah 14 universiti yang ada. Dan baru-baru ini pada bulan Februari kita telah mengadakan satu forum peringkat internasional sebenarnya, peringkat antarabangsa yang dikunjungi oleh bukan hanya para-para akademik dalam negara tapi juga dikunjungi oleh World Bank, dikunjungi oleh pakar-pakar wakaf dari Turki, South Africa, England dan Eropah. Baru-baru ini juga pada 20 hari bulan bulan ini kementerian juga telah melancarkan program My Wakaf yang mana sumbangan RM100 boleh diberikan untuk utamanya untuk memberi kesedaran kepada rakyat betapa pentingnya wakaf. Ramai orang tidak faham, terutama di Malaysia, kerana kita belum lagi mempunyai budaya mewakafkan. Ramai orang Islam juga tidak memahami bahawa wakaf itu ialah sedekah jariah, saya katakan tadi. Sedekah yang berkekalan ataupun in perpetuity. Kerana, dengan izin Doktor, kerana prinsipnya, pokoknya tidak digunakan. Dan ini perlu. Dan juga ramai yang tidak tahu betapa wakaf ini boleh digunakan untuk kemajuan, katakanlah membantu sistem pendapatan universiti seperti Universiti Azhar merupakan universiti wakaf. Harvard walaupun endowment ialah wakaf sebenarnya dalam bentuk barat. Harvard punya $37.6 billion. Oxford
sistem collegiate mereka menggunakan sistem wakaf. Di Turki, banyak sekolah-sekolah didirikan dengan menggunakan dana wakaf. Universiti, sekolah, universiti, hospital dengan menggunakan wakaf. Dan wakaf boleh menjadi sektor ketiga dalam ekonomi, di samping sektor kerajaan, public sector, private sector, di mana ia berpotensi untuk mewujudkan ekonomi yang lebih lestari ataupun SDG, Sustainable Development Goal. Dan zaman kerajaan Uthmaniyah, kita lihat wakaf merupakan sistem ekonomi yang dominan. Jadi kita lihat wakaf punya nilai yang hebat ini perlu diberi pengetahuan, di mana kalau kita lihat, saya pernah mengatakan wakaf ini ialah untuk menggalakkan budaya menyumbang, tangan-tangan di atas, budaya kasih sayang, ataupun dikatakan oleh Jack Ma, love caution, di samping emotional caution, spiritual caution, mewujudkan budaya TLC, tender loving care. Yang ini kerana kita, pemikiran kita masa kini masih berasaskan kepada sistem ekonomi konvensional, di mana menganggap manusia itu sebagai an economic animal, menganggap manusia itu sebagai tamak, yang punya unlimited wants, dengan izin yang betul. Jadi insyaAllah dengan adanya sistem wakaf ini, kita akan boleh melihat satu sistem ekonomi ketiga yang boleh menyemarakkan ekonomi kita dengan lebih baik. Dan wakaf ini bukan hanya untuk orang Islam, tapi juga untuk orang bukan Islam. Terima kasih.